Okey, assalamualaikum guys. Hari ini kita nak masak resepi yang sangat mudah, sangat simple untuk bujang di luar sana. Okey, untuk mulakan resepi ni kita boleh masukkan ikan bilis dan tempe dan goreng dalam air fryer selama 15 minit. Kemudian kita panaskan kuali. Tanpa minyak, kita letak 3 sudu sambal raguan. Untuk mendapatkan sambal raguan ni, korang boleh klik link di bawah ataupun kontak kami terus. Okey, gaulkan serta boleh masukkan ikan bilis serta tempe yang kita goreng tadi. Kita gaulkan sekali lagi. Okey, untuk sambal raguan ni tidak memerlukan apa-apa serbuk perasa kerana rasanya telah sedap. Okey, kita boleh hidangkan, letak dalam mangkuk. Nasi dengan telur pun dah tersedia. Ha, azan tu.